Hai, Assalamualaikum. Di sini saya ada Fire Extinguisher 2 kilo. Ini adalah item yang sangat penting untuk kita ada di dalam kenderaan kita. Sama ada kenderaan biasa kita bawa harian ataupun kenderaan yang kita bawa pergi off-road dan camping. So, video kali ini saya akan tunjukkan macam mana saya install Fire Extinguisher ni di dalam Pajero saya. Jadi jangan ke mana-mana, saya akan kembali selepas ini. Assalamualaikum, nama saya Mozaini. Selamat datang ke channel saya, Red Pajero Overland channel. Untuk yang belum subscribe to my channel, appreciate you can subscribe. Hari ini saya akan berkongsi cara saya pasang Fire Extinguisher di dalam Pajero saya. Langkah pertama, anda perlu identify lokasi yang sesuai untuk install Fire Extinguisher ini. Kalau boleh, biarlah lokasi yang senang akses, kiranya berlaku sebarang kecemasan. Setelah anda kena pasti lokasi yang sesuai, tandakan position Fire Extinguisher tersebut dengan marker. Seterusnya, dengan menggunakan Fire Extinguisher bracket sebagai template, tandakan menggunakan marker dua lubang bracket tersebut. Dengan menggunakan hole puncher, tandakan center point lubang yang akan anda drill nanti. Oleh kerana saya menggunakan 4mm self tap screw, saya menggunakan 3mm drill bit untuk drill lubang pada bodi kenderaan. Langkah terakhir, anda bolehlah skru bracket tersebut pada bodi kenderaan anda. Okey, sekarang Fire Extinguisher sudah pun ready untuk digunakan. Okey, ini adalah final position saya pasang Fire Extinguisher saya. Berdekatan dengan pintu, jadi senang untuk saya capai bila diperlukan. Okey, itu saja video saya kali ini. Diharap video ini dapat membantu rakan-rakan yang nak pasang Fire Extinguisher di dalam kereta. Jika anda suka video ini, sila tekan like dan share dengan rakan-rakan yang lain. Sehingga kita berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum.